Winja Harha, Hawal Nayaka. Rospi? Palu, Sashwalim Shalam, Takar Hasam.
Sila. Tigri chawa su tiei bayamartis. Tigri udam daf. Udam shaus. Dausam. Utakar uli muan. Ku aika guasta. Mi kawa. Ahatra. Guama. Guama. Ada. Kuala ya Winja. Ul. Udam Shajan. Winja Damsha. Uguijarra. Udam. Pai hu Winja. Uguana. Winja. Hai waguasha. Santamsha. Oros. Tigre dansa dobu. Sakuim. Ai. Walta lauba akista. Mi barra. Walta lauba waida. Hatigi walni yaka. Trauman hati. Walta lauba waida. Thank you.
Grauas Handan. Sayla. Ti walna yi.
Shaja Tani Chlauta. Who? Chlauta? Tani. Lubu. Walnam Haiska. Luhayam, Urushqua Pacham. Palhubayatar. Wool. Hearse. Udam. Salwatija. Ualla. Winja Waida. Tuhai Padas. Masi shashautan waida takar. Usayish wada hai chauha salwa.